السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المسلمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا الله يا تهاني. kau sucikanlah sesungguhnya engkau lah yang maha menyucikan jiwa-jiwa kami Ya Allah Ya Allah ampunkanlah dosa-dosa kami Ampunkanlah dosa-dosa mada ayah kami Kau kasihanilah mereka sebagaimana mereka mengasihani kami Surat tu kami kecil-kecil dahulu Birahmatika ya arhamar rahimin Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam Alhamdulillah rabbil alamin Amin Yang saya hormati ibu-ibu, ayah-ayah, mudah-mudahan semua berada di dalam kesihatan yang baik uh, dan juga berada di bawah uh, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah pada petang ini uh, kita akan uh, sambung lagi apa yang telah kita bincang uh, pada pertemuan-pertemuan yang lalu. Yang mana pada pertemuan pada hari Thanks. Kita akan membincangkan lagi beberapa asas Daripada buku yang menjadi tajuk perbincangan kita Iaitulah Qawaid Quraniyah Iaitu kaedah-kaedah Quran 50 asas pembentukan jiwa dan kehidupan Berdasarkan Al-Quran jadi alhamdulillah pada uh, minggu ini uh, sukalah untuk uh, saya berkongsi kegembiraan dengan uh, tuan-tuan iaitu lah kegembiraan masjid dibuka semula dapat sembahyang jumaat tak payah pergi KL. Jadi ada masa sedikit terluang selepas jumaat untuk buat sedikit persiapan Alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> lama tak, tak apa jenuh nak pergi KL lah, nak ngadap jam dan lah, sebagainya. Okey. Jadi uh, sebagai mana uh, Ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian Kaedah Tadabur yang seterusnya Sebagai satu mukaddimah perbincangan kita pada hari ini Iaitu Kaedah yang saya petik daripada uh, satu uh, buku yang ditulis oleh uh, penulis yang bernama Asyik Abdul Rahman Ibn Sa'di. Sa Beliau mengatakan khot, uh, antara kaedah kita untuk uh, memahami ataupun mengambil uh, pengajaran daripada sesuatu, sesuatu ayat iaitu dengan melihat kepada penutup ayat tersebut. Kaedahnya berbunyi khatmul ayat bi asma'il hus bi -asma husna yadullu ala anna al hukma al madhkura lahu ta'alluq al-ism ismil karim. Yang bermaksud ayat yang ditutup dengan nama-nama Allah menunjukkan Allah tersebut. Ha, kalau kita perasan banyak ayat ayat dalam Quran yang ditutup dengan nama dan sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya inna Allah wa rahim, inna Allah alimun hakim, inna Allah tawwabur rahim dan sebagainya. Banyak nama banyak ayat-ayat dalam Al Quran yang mana ia ditutup dengan nama-nama Allah dan juga ataupun sifat-sifatnya yang mulia sifat-sifatnya yang sempurna. Uh, sebenarnya kita mesti melihat ayat tersebut apakah hubung kaitnya dengan uh, nama Allah Subhanahu wa taala yang ditutup dengannya pada ayat-ayat tersebut. Sebagai contoh yang saya datangkan di sini, Allah Subhanahu wa taala berfirman ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid ni surah Fatir. Eh. assalamualaikum ustaz saya tinggal assalamualaikum ter... ustaz boleh... boleh suara boleh ah, suara volume besar sikit boleh sangat. ustaz tak dengar ustaz suara tak ustaz. dengar suara tak dengar okey tak lah sekarang tak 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 dengar suara perlahan saya keluar dulu eh dia keluar saya masuk. Tapi okay. Tapi, okay. tapi, saya saya okey Ustaz. Clear je. Saya rasa Kak Shahanu boleh. Saya okey. Uh, kena saya masuk balik. Saya keluar balik nanti saya masuk balik. Aha. Saya okey. Okey, tu ha? saya nak. Keluar balik masuk balik. Ah ya. Sebab yang lain okey dengan ustaz. Sementara tu saya nak saya tertinggal nombor ayat jadi surah ni surah Fatir ayat ke-15 sorry eh saya tinggal surah fatir ayat 15 Okay. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Ya ayyuhannas Antumul fuqara'u ilallah Wallahu huwal ghaniyul hamid Maksud ayat ini Oh saya tak, tak kat sini tak ada maksud oh, Maksud ayat ini Wahai manusia, sekalian manusia Antumul fuqara Kamu semua ialah fuqara uh, Miskin Kita kena faham di antara fakir uh, dalam bahasa arab ada dua uh, istilah yang digunakan untuk merujuk kepada uh, miskin yang pertama fakir yang kedua miskin sekiranya digunakan satu perkataan masuk di dalam perkataan tersebut kesemua golongan yang dianggap sebagai miskin Iaitulah yang mana tidak mempunyai had kifayah keperluan keperluan apa panggil keperluan, keperluan asas yang tidak mencukupi tetapi sekiranya Allah mem mendatangkan kedua-dua istilah Contohnya di dalam surah At-Taubah Allah Subhanahu wa taala sebut innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin Allah menggunakan dua istilah bersama-sama di dalam ayat itu menunjukkan sesungguhnya adapun sedekah itu zakat itu adalah bagi orang fuqara orang fakir wal masakin dan orang miskin jadi di situ nak menunjukkan bahawa ada perbezaan di antara fakir dan juga miskin. Fakir okay, dan juga miskin? Uh, ada perbezaan di antara uh, perkataan fakir dan miskin. Apabila kita melihat kepada perbahasan ulama' maka mereka meng kategorikan fakir ini adalah seorang yang lebih lagi miskin daripada miskin. Alah oh, fakir lebih miskin daripada miskin. Fakir lebih ah lebih bawahlah daripada miskin. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan di dalam ini antumul fuqara kamu ialah orang-orang fakir ilallah. Allah kepada Allah. Dan Allah menutup ayat ini dengan wallahu wal ghaniyyul hamid Allah adalah Tuhan yang maha kaya dan terpuji. Di dalam ayat ini Allah menceritakan tentang hakikat manusia itu miskin. Lalu ia ditutup dengan nama Allah iaitu Allah yang maha kaya dan terpuji. Allah yang terpuji Tujuannya ialah agar manusia sentiasa sedar yang kaya itu Allah bukan manusia. Justru manusia sentiasa perlu dan berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita baca ayat, ayat, baca Quran, kemudian kita lihat ayat tersebut ditutup dengan uh, dengan uh, nama ataupun sifat Allah Subhanahu Wa Taala, maka di situ ada satu nak menunjukkan kalau Allah menceritakan tentang ilmu kemudian Allah tutup dengan ilmu untuk mengetahui bahawa yang mengetahui lebih daripada semua adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya apabila diceritakan Allah ingin mencipta manusia, mencipta Nabi Adam dan diturunkan sebagai khalifah. Kemudian malaikat mengatakan qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Innaka antal alimul hakim. Mereka berkata, Maha suci Tuhan, tidaklah kami tidaklah kami mempunyai ilmu illa kecuali ma'allam tanah. Apa yang engkau ajarkan kepada kami innaka antal alimul hakim. Allah tutup ayat itu dengan uh, dengan apabila malaikat mengatakan bahawa innaka sesungguhnya engkau wahai Tuhan al alimul hakim maha mengetahui dan maha hakim maha memutuskan And, uh, jadi di situ menunjukkan ingin menunjukkan bahawa sebagai uh, macam mana berilmu pun manusia macam mana ber, berilmu pun makhluk semuanya adalah anugerah daripada rezeki Allah daripada subhanahu wa taala yang menyebabkan apabila ia tutup Allah menutup ayat tersebut dengan sifat dia yang maha mengetahui, maka kita tidak boleh menghina orang yang tidak tahu lebih daripada kita. Kita tidak boleh menghina orang yang lebih miskin daripada kita, ha, kerana pada hakikatnya kita semua sama fakir. Cuma Allah bagi lebih daripada kita, Allah bagi kurang. Allah bagi kurang? kepada kita dan Allah bagi kurang kepada orang lain. Hakikatnya semuanya sama datangnya daripada uh, Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Motivasi tadabbur. Eee uh, <coughs> diriwayatkan daripada uh, diriwayatkan bahawa Ibnu Umar sedang dia tengah minum air sejuk. Air air sejuklah. Uh, kalau um, uh, sesiapa yang uh, diberi rezeki oleh Allah dah pergi ke Mekah dan dia pergi pada musim panas kemasa tu dia tahulah betapa sedapnya minum air yang tidak ada gula dan tidak berperisa sedap sangat air yang sejuk dingin masuk masjid minum panas saya dahulu ada pengalaman di Sudan selama lebih kurang setahun rumah tak ada aircon Waktu musim panas selalu uh, elektrik terputus. Elek, uh, waktu panas putus. Waktu tak panas tak putus. Dan ketika musim panas elek uh, bekalan elektrik terputus, masa tu kita akan dengar bunyi banyak generator dihidupkan oleh rumah-rumah orang yang berkemampuan, orang kaya. Ah uh, masa tu barulah tahu betapa azabnya panas dan betapa nikmatnya uh, air sejuk. Jadi Ibnu Umar, diceritakan dia tengah minum air sejuk. Tiba-tiba uh, beliau menangis. Lalu ditanya kepada ada seseorang bertanya, "Kenapa nangis?" Ibnu Umar, "Kenapa kau nangis?" Kemudian beliau menjawab, "Aku teringat firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala" wahīlan bainahum wa bainamā yashtahūn dan dihalang di antara mereka yang orang kafir dengan apa yang mereka kehendaki surah sabā ayat 54 ayat ini ayat ini ketika di akhirat kelak orang kafir orang yang tidak beriman kepada Allah maka mereka akan terhalang daripada apa yang mereka kehendaki Uh, mereka nak masuk syurga, mereka pun nak masuk tapi terhalang. Mereka nak dapat nikmat tak dapat. Uh, jadi dan aku tahu Ibnu Umar sambung, dan aku tahu keinginan ahli neraka yang paling utama ialah air. Sebagaimana firman Allah, an afidu alaina minal ma' aw mimma razaqakumullah. Qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. wahai ahli syurga, ahli neraka dia menyeru kepada ahli syurga berikanlah kami air atau apa yang Allah rezekikan kepada kamu ahli syurga menjawab Allah telah mengharamkannya ke atas kamu ahli neraka dia tak minta lain dia minta air ha, minta air lihatlah Ibn Umar ketika minum air sejuk dapat dia menghadir dapat dia menghadir dapat dia menghadirkan ketika ketika dia minum air sejuk ketika itu juga pun dia dapat nak menghadirkan sesuatu yang membuatkan dia teringat kepada akhirat teringat kepada ayat Al-Quran yang dia baca dan dia faham jadi ini satu motivasi untuk kita apabila kita apa-apa sahaja kehidupan kita apa-apa sahaja nikmat yang Allah beri maka kita kena hadirkan di dalam uh, diri kita apa sahaja ayat-ayat Quran yang pernah kita baca, pernah kita faham supaya ia sentiasa hidup dengan kita sepanjang masa dan juga se setiap detik hela nafas yang kita hembus dan tarik. Ha, bayangkan minum air, dia minum air sejuk je. Kita bukan air sejuk je macam-macam kan. Semua benda dah kita makan, minum. Ha, tadi uh, apa? Macam tadi dapat ada orang bagi air. Air apa tu? Asyirap Jumat <laughs> Bukan tadi ada orang Minum yang kan Ah, hang pula Ah, tadilah keluar daripada masjid Apa tu ada orang bagi air Air, air apa eh? Ah. Sedap lah tapi minum dengan kawan-kawan tadi Alhamdulillah Nak cerita uh, Panas sekarang ni kan musim panas Uh, minum air, air sejuk, ada air batu oh, dia punya nikmat dia tu uh, macam apa, kita kata dapat duduk kat hotel lima bintang lebih lagi kan air sejuk ni ketika musim panas Okey, seterusnya asas ke-18 rancangan ataupun perbuatan jahat tidak akan menimpa melainkan kepada orang yang, kepada yang menjalankannya Maksudnya kalau kita nak rancang satu perbuatan jahat ataupun kita nak buat tak baik kepada orang lain maka sebenarnya perbuatan tak baik tu dia tak timpa kat orang tu dia timpa kat diri kita sendiri. Firman Allah Subhanahu Wa Taala wala dan tidaklah tertimpa rancangan jahat itu kecuali kepada yang merancangnya ataupun melakukannya. Okey, latar belakang ayat golongan musyrikin dia bersumpah uh, ayat uh, di sebalik ayat tersebut uh, sebelum itu diceritakan bahawa golongan musyrikin mereka bersumpah sekiranya datang seorang rasul memberi uh, mereka peringatan tentang azab Allah SWT, mereka akan menjadi hamba yang paling taat dan mengikuti kebenaran tetapi apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diutuskan telah diutus menjadi rasul uh, mereka tak taat pun bahkan bertambah jauh daripada kebenaran malahan mereka bertambah sombong malahan merancang perbuatan jahat terhadap Nabi uh, mereka apabila telah diutuskan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita dah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila diutuskan menjadi seorang rasul, kita dapat tahu mereka kebanyakan orang musyrikin khususnya yang di kalangan pembesar pemimpin di Kota Mekah, mereka tak mereka tidak pun menerima kenabian tersebut. Mereka bahkan sombong, tak terima dan bukan sekadar itu mereka cuba mematahkan usaha dakwah Nabi dengan melakukan perancangan jahat yang pelbagai. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menutup ayat tersebut ataupun menyatakan bahawa uh, perancangan jahat mereka itu tidaklah pergi kepada orang yang dia nak buat jahat itu tetapi sebaliknya kepada diri mereka sendiri. Okey, kesan kejahatan kepada diri sendiri ini terdapat banyak contoh di dalam ayat dalam Quran yang menunjukkan bahawa kalau kita buat tak baik ke orang. Atau kita rancang nak buat tak baik ke orang sebenarnya uh, ran Sebenarnya rancangan. Rancangan, rancangan tak baik tu Dia berbalik kepada kita Kita yang dapat kesan tak baik tu Bukannya orang lain uh, ada, ada banyak lagi uh, Cuma di, tadi ayat yang pertama Kemudian ada dua lagi yang menunjukkan uh, Hal yang Ataupun maksud yang hampir serupa Yang memberi isyarat yang sama Bahawa kejahatan yang dilakukan ia berbalik kepada pelaku atau perancangnya sendiri. Yang pertama, firman Allah Subhanahu Wa Taala ya ayyuhan nas inna mabaghiukum ala anfusikum. Wahai manusia, sesungguhnya perbuatan melampaui batas kamu itu adalah bencana kepada diri kamu sendiri. Kita melampaui batas apabila Allah contohnya melarang daripada kita minum arak, kita lampau melampaui batas, kita minum arak. Kan Maka ia adalah kejahatan yang mana dia balik kepada diri kita hakikatnya. bukannya bukannya kena kepada orang lain. Orang lain mungkin terkesan dengan kejahatan tersebut tapi pada hakikat pada hakikatnya hanya jahat tu balik kepada diri kita. Kita yang dapat susah, kita yang dapat sakit dan sebagainya. Yang kedua, faman nakatha fa inna ma yanqusu ala nafsi. Mereka yang melanggar perjanjian so sesungguhnya dia telah mengkhianati diri sendiri. Kita buat satu perjanjian ada MOU dan sebagainya, ada kita sepakat dengan kawan kita, ada perniagaan ataupun dan sebagainya, aa, maka kalau kita langgar perjanjian sebenarnya kita tak khianat orang tu, kita khianat diri kita sendiri. Kita khianat diri kita sendiri kerana apa? Kerana aa, pada hakikatnya semua kejahatan ni kesan dia adalah balik kepada orang yang melakukannya. Begitu juga orang yang buat baik sebenarnya, kalau dia buat baik kepada orang lain, kesan dia kepada diri dia sebenarnya. Uh, orang yang uh, pemurah, dia keluarkan duit untuk orang uh, dapat makan, orang dapat duit beli keperluan, maka walaupun nampak pada zahirnya duit dia keluar, tapi sebenarnya kebaikan tu balik kebaikan balik. Uh, sebenarnya kebaikan tu nampak macam duit keluar tapi sebenarnya duit tu tak keluar duit tu disimpan jadi mungkin sama Allah bagi Allah ganti dengan yang lebih banyak atau Allah ganti dengan benda-benda yang lain seperti kesihatan seperti anak-anak yang soleh dan salihah seperti kesihatan seperti keselamatan daripada bencana dan sebagainya jadi sebenarnya ia balik kepada diri kita satu orang yang kedekut dia tak keluarkan infak dia tak bagi orang uh, orang minta dia dia susah nak bagi jadi nampak macam duit tu tak keluar dia kekal kaya tak sebenarnya dia tak kekal kaya sebenarnya dia bertambah miskin hati dia tak tenang kan dia jadi rasa macam uh, uh, ada sahaja yang tak kena ada sahaja yang tak cukup kan lagi dicari lagi rasa tak cukup dan sebagainya Uh, itu maksud yang ingin disampaikan daripada asas yang kita nak faham pada pada ke-18 ini iaitulah, uh, hmm. iaitu lah uh, iaitu benda yang kita buat jahat sebenarnya tu jahat kat diri kita kita buat baik kat orang lain sebenarnya baik tu balik kepada diri kita sendiri juga okey kejahatan pasti berbalik kepada pelaku di dalam ayat tersebut, surah Fatir ayat 43 tadi, ia adalah satu ketetapan ilahi yang tidak berubah sepanjang masa dan zaman. Kejahatan yang dilakukan ke atas orang lain, hakikatnya ialah kejahatan itu dilakukan kepada diri sendiri. Orang yang dizalimi, orang yang dizalimi mungkin terkesan dengan kejahatan kita, tetapi kesan yang kepanjangnya dirasai oleh pelaku kejahatan itu sendiri. Kenapa kita kata macam tu? Kerana Allah Subhanahu ditutup firman uh, tutup firman-Nya pada ayat yang ke-43 surah Fatir itu. Uh, Allah Subhanahu berfirman, "Falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila." Allah ulang dua kali. Allah ulang dua kali. Allah ulang dua kali ayat ni uh, uh, yang pertama, falan tajidali sunnatillahi tabdila Kemudian yang kedua, walan tajidali sunnatillahi tahwila ha, du Maksudnya dua kali, cuma be dia tukar penggunaan tabdila Dengan tahwila ha, Sebenarnya tabdila dan tahwila ni ialah dua perkataan yang hampir sama ha. Maksud dia Tabdil, badal ni tukar, tahwil pun tukar agak ha. Tahwil ni kalau boleh guna untuk transfer untuk kita transfer. Jadi maksudnya sunnatullah ini tidak akan ada sebarang pertukaran. Sunnatullah ini tidak akan ada sebarang perubahan. Ha, maksudnya kalau kita buat baik, kita akan ha, merasai kebaikan itu kepada diri kita sendiri. Dan kalau kita buat jahat, sebenarnya kejahatan tu kita yang rasa. Okey, aplikasi kaedah. Menipu dalam perniagaan, kerugian. dia ni uh, uh, kalau kita tak jaga kualiti uh, walaupun uh, kita punya sale banyak kita punya uh, apa ni jualan banyak tapi sebenarnya lama-lama uh, orang akan perasan yang mana kualiti ni tak bagus maksudnya kita kurangkan kualiti jadi sebenarnya nampak pada asalnya nampak macam kita uh, kita uh, berjaya dalam perniagaan tapi sebenarnya kerugian akan datang bertimpa-timpa selepas itu Begitu juga orang yang culas ketika bekerja keberkatan rezeki ditarik. Kita perasan banyak kadang-kadang ada orang dia mengeluh, kereta dia selalu rosak, anak-anaknya buat hal di sekolah dan sebagainya. Jadi, kita kena tengok apa yang kita lakukan ketika kita bekerja. Adakah kita bekerja dengan bersungguh-sungguh ataupun kita selalu menguloh dan sebagainya. Jadi kalau yang menguloh, jadi Uh, pastikan ular itu disembelih awal-awal supaya kita uh, tidak lagi supaya kita tidak lagi tidak lagi mengular ketika bekerja. Ah uh. helah dalam berzakat. Uh, jatuh miskin lama-lama. Ada satu ketika uh, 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 sebahagian orang yang mengumpul apa tu ataupun uh, melabur dalam uh, dalam apa kenama, uh, emas. Uh, uh, mereka mengumpul emas sebagai satu aset pelaburan jangka panjang kadang-kadang uh, ada di antara mereka mereka apabila telah hampir sampai kepada kepada uh, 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 nisab zakat iaitu 80 85 gram 85 gram emas, uh, jadi uh, mereka antara helahnya ialah mereka Uh, cairkan emas tersebut dan mereka buatkan barang kemas mereka beri kepada ah uh, ataupun uh, ahli keluarga mereka untuk pakai mak anak perempuan isteri dan sebagainya kerana apa kerana dengan tujuan uh, dengan tujuan dengan tujuan untuk helah uh, ataupun mengelak daripada membayar zakat kerana nisab telah pun sampai Ha, jadi nampak macam memang tak kena kalau pada zahirnya kerana eh, tak sampai lagi uh, emas tu kepada nisab zakat kerana uh, walaupun ia lebih tapi ada sebahagian yang lebih tu digunakan sebagai perhiasan yang mandi, tetap digunakan walaupun bukan pakai sekaligus uh, Jadi ini satu helah sebenarnya uh, Jika se seseorang yang buat macam ni sebenarnya pada hakikatnya nanti lama-lama habis sebenarnya. jatuh miskin, tak akan kaya sampai bila-bila. Um, maka dia tak tidak akan tidak akan dapat merasai keberkatan uh, pelaburan ataupun duit yang telah dia ataupun emas yang dia kumpul uh, tidak memberi manfaat kepada dia dunia malahan lebih-lebih lagilah tidak bermanfaat kepada akhirat dia. Begitu juga riba. Uh, begitu juga riba. begitu juga riba. Begitu juga riba. Sekiranya kita masih ada lagi terbabit dengan uh, insurans konvensional ataupun uh, kita masih lagi ada uh, uh, pinjaman ataupun urusan perniagaan dengan bank konvensional bukan melalui tingkap perbankan Islam ataupun KWSP masih lagi belum ditukar kepada uh, akaun syariah uh, maka mestilah kita usaha untuk kita tinggalkan ataupun kita bertukar kerana itu bukan satu pilihan sebaliknya adalah satu kewajipan sebagai seorang seorang Islam. contohnya KWSP pada baru-baru ini apabila diumumkan tentang uh, dividen uh, tahunan uh, yang mana dividen tahunan akaun konvensional lebih tinggi berbanding akaun syariah. Tetapi apabila dibuat kira-kira akaun konvensional uh, lebih daripada 50% kan berapa saya tak ingat yang ya. tidak bertepatan yang lebih le lebih daripada 50% tak selesainya 69% kan yang mana keuntungannya tidak uh, bertepatan dengan uh, kehendak syariah kehendak syariah justru kalau kita betul-betul faham, maka sekiranya masih belum ditukar kepada akaun syariah, maka mestilah kita untuk bersihkan uh, uh, keuntungan tersebut kerana ialah satu keuntungan yang yang sebenarnya bukan satu keuntungan tetapi kerugian. Dan kita pun faham kenapa akaun konvensional uh, ataupun akaun, akaun, akaun konvensional dia dapat lebih kerana banyak pelaburan KWSP dia banyak pergi uh, banyak juga pergi kepada uh, dari uh, sektor perbankan kan sektor perbankan yang mana kebanyakan saham-saham uh, dalam sektor perbankan financial ni tidak patuh syariah. Uh, seterusnya zalim kepada orang lain keluarga sendiri ditimpa bala. Ah uh, satu orang dizalim pada orang lain Zalim kepada orang lain. Zalim kepada orang lain, keluarga ditim sendiri ditimpa bala. Satu orang dia buat zalim kepada jiran dia, dia sihir kawan sana, dia buat tak baik kat kawan ni dan sebagainya, dia kalau di jalan dia jadi, macam samseng jalanan dia bawa kereta secara berbahaya maka sebenarnya kezaliman ataupun kejahatan itu akhirnya balik kepada diri dia dan keluarga diri keluarga dia sendiri Okey, seterusnya asas ke sembilan belas itu kehidupan bagi kamu. Apa maksud kisah? Kisah ni ialah uh, balas balas uh, pembalasan sesuatu jenayah. Ustaz. Ya saya. Hmm, boleh saya bertanya sebelum masuk asas sembilan belas tu? Boleh. Uh, kita tengok balik implikasi kaedah. Uh -huh. Bahagian helah dalam berzakat. Uh -huh. Contoh yang usah bagi tadi uh, pelaburan dalam emas. Uh, ah. Uh. Jadi kita nampak uh, mereka berhelah uh, supaya tidak di uh, kena bayar zakat jadi Uh, mengurangkan uh, apa kita panggil nisab ya. Nisab barang oh. tersebut. Uh, tapi kalau misalnya saya bagi contoh. Ustaz dengar ya saya. Dengar-dengar. Uh, saya bagi contoh. Sebab kalau kita pergi ke pusat zakat. Ba untuk bayar zakat. Mereka ada apa yang dipanggil... Uh, pelepasan lah kita boleh kata pelepasan lah. Maksudnya apa bentuk potongan-potongan yang boleh diambil kira daripada uh, perbelanjaan kita itu ditolak daripada pendapatan kita ataupun uh, harta kita. Kemudian uh, bakinya akan dilihat sama ada nisab dan haul uh, zakat itu sampai atau tidak. How tu kita tahulah tempoh kan. Tapi nisab itu maknanya mana yang sudah di yang dibenarkan untuk ditolak maknanya uh, bakinya semua dizakatkan. Dikira zakatnya. Tapi uh, kalau kita perhalusi uh, apa kita panggil? Item ya. Perkara-perkara yang mereka tolak itu ada batasan. Saya bagi contoh Uh, saya bagi contoh dalam uh, perbelanjaan untuk ibu bapa, dia ada sekian ribu saja yang dibenarkan untuk tolak. Tep padahal kalau anak itu berbelanja lebih daripada jumlah yang dibenarkan oleh pusat zakat itu, dia dia maksudnya. Dia bukan menambah perbelanjaan tapi itu adalah perbelanjaan yang nyata yang sebenar dia buat atas ibu bapa dia. Atas kepentingan, keperluan ibu bapanya. Katakanlah orang tua sakit banyak keperluan kan. Mm hmm. Jadi kalau kalau maksudnya uh, si si individu itu mm -hmm. membuat tolakan yang sebenar. Mm -hmm. uh, bukan mengikut ketetapan yang dia buat oleh pusat zakat. Dengan mm -hmm. pengetahuan mereka. Mm hmm. Ah ha, sebab mereka pun kadang-kadang ada yang kata boleh ada yang kata tak boleh. Maksud saya mm -hmm. pegawai pegawai yang bekerja dekat pusat zakat tu sendiri mempunyai pertimbangan yang berbeza. Mm -hmm. Kalau ikut dokumen memang dalam mungkin 2000 atau 3000. Sedangkan kita belanja sebulan sampai dekat 2000. Setahun juga kira lah berapa. Mm -hmm. Kan? Ha, itu sebagai contoh. Jadi adakah kalau kalau kita menolak belanja yang sebenar yang terlibat daripada jumlah pendapatan untuk melihat baki yang perlu di zakat, adakah itu dikira helah dalam berzakat? Okey, faham faham. Okey, uh, terima kasih. Soalan <coughs> uh, yang itu tidak dinamakan sebagai helah sama sekali kerana penolakan had kifayah Ha betul, dia panggil kifayah betul Ustaz, ha kifayah. Aha perbelanjaan yang uh, ditolak oleh pusat zakat itu dia bukan satu ketetapan yang pasti ataupun ketetapan yang fix uh, tetapi uh -huh. dia dia lebih kepada bersifat anjal sebenarnya kerana dia kerana setiap seorang setiap individu dia mempunyai perbelanjaan atau uh, expenses dia yang tersendiri mungkin yeah. a yeah. lebih banyak b kurang mm. uh, Sekiranya b Uh, perbelanjaannya kurang daripada daripada had yang ditetapkan oleh pusat zakat dia sendiri tahu diri dia macam mana. Hmm. Uh, maksudnya uh, satu orang tu dia lebih tahu tentang berapakah had yang telah uh, yang uh, patut ataupun boleh untuk dia tolak daripada uh, jumlah yang mesti dizakatkan itu. Jadi uh, apa yang saya boleh jawab uh, segala perbelanjaan itu dia tidak satu yang bersifat uh, Fix, tetapi dia lebih kepada satu yang bersifat tahun. Mungkin pada tahun ini perbelanjaan kita sikit. Pada tahun hadapan perbelanjaan kita mungkin bertambah dan sebagainya. Jadi di situ uh, tidaklah ia dinamakan sebagai helah sebaliknya. Kita uh, Betul kita uh, berusaha bersungguh-sungguh untuk pastikan kita tidak tersilap dalam Uh, membayar zakat terkurang. Kalau katakan terlebih, uh, tidak mengapa. Tetapi yang kita takuti adalah kalau kita terkurang. Uh. Okey, seterusnya. Bahkan sebenarnya kalau zakat pendapatan bulanan juga, zakat gaji uh, juga adalah ada pertikaian. Sebenarnya kalau di Malaysia ni, kalau tak silap saya, Perak tidak mewajibkan negeri lain wajib. Uh, perak tidak mewajibkan kerana tidak cukup yang dinamakan sebagai uh, haul. Uh, tetapi uh, uh, Pusat zakat negeri-negeri lain Kalau tak silap saya, semua uh, wajib lah. Okay uh, Saya harap uh, sikit semuanya menjawab Kisah uh, itu Kehidupan bagi kamu Maksud uh, Kisah ialah Uh, suatu perbuatan jenayah Dibalas dengan uh, Perbuatan yang setimpal Contohnya kalau orang tu dia uh, Memotong jari kita Maka Kita diharuskan untuk Memotong jari dia Melalui sistem perundangan lah Bukan kita potong pandai-pandai potong sendiri Contoh Ataupun kalau kita uh, ditikam Di perut Maka Uh, boleh melalui sistem perundangan pada asasnya asalnya pada asalnya uh, ditikam juga kemudian orang tersebut uh. cuma asas yang saya nak sebut ni bukanlah nak cerita tentang kaedah pelaksanaan kisah situ tetapi nak bagi tahu kisah itu kehidupan bagi kamu uh, firman Allah Subhanahu Wa Taala walakum fil qisas hay kisah itu kehidupan bagi kamu wahai orang yang memiliki akal mudah-mudahan mudah-mudahan kamu bertakwa surah al-baqarah ayat 179 di dalam ayat ini kita dapati bahawa Allah subhanahu wa taala sebut kisah itu hayat walakum lam di situ lam tamlik dipanggil uh, lam tamlik maksudnya Allah uh, mem memberikan kamu me Me apa, memberikan kamu pemilikan Aa, kehidupan ni satu pemilikan yang Allah berikan kepada kamu tapi secara pinjaman kehidupan ni adalah satu pemilikan yang Allah berikan kepada kamu yang mana ia hayat di sini Allah kaitkan dengan kisos iaitulah kisos pada uh, pandangan kasar kita kisos ni kalau bunuh balas bunuh. Jadi uh, di uh, pada asalnya satu orang jadi di manakah hayat di situ? Di manakah kehidupan di situ? Maka Allah mengatakan wahai orang yang berakal hayat kisah ini kehidupan. Maksudnya kalau sesuatu dijalankan kisah itu yang dimasukkan kehidupan itulah kehidupan sejagat itu terjaga. Kehidupan lebih ramai orang terjaga. Lebih sedikit lagi kes-kes jenayah akan dilakukan yang berani untuk dilakukan apabila melibatkan sesuatu uh, uh, sesuatu hukuman yang setimpal dengan uh, kejahatan yang dia seseorang itu lakukan. Itu yang dimaksudkan sebagai kehidupan. Maksudnya kalau dijalankan kisos, kehidupan masyarakat itu yang terjaga. Okey, latar belakang ayat. Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kisos. Iaitu... Iaitu... Iaitu seperti contohnya bunuh dibalas bunuh. Ha, jika uh, ahli waris kita dibunuh anak kita, isteri, suami atau ibu ayah, adik beradik kita a na naudzubillah min zalik jika ditipu musibah dibunuh dengan sengaja maka pada asalnya hukum balasnya ialah bunuh juga. Tetapi kemudian Allah menyatakan bahawa memberi pengampunan adalah lebih baik daripada membalas. Maksudnya jika ada ahli keluarga, ahli waris kita yang dibunuh dengan sengaja, kalau mengikut peruntukan dalam perundangan syariah, uh, dibolehkan untuk ataupun uh, kita mempunyai, ahli waris mempunyai pilihan iaitu yang pertama, dia boleh balas bunuh juga kepada orang yang bunuh ahli warisnya. Sekiranya, Sekiranya... Tidak ingin untuk bunuh dibalas bunuh. Maka dia boleh mengambil adiat eh, iaitu ah, ganti rugi yang jumlahnya begitu besar. Ah, kemudian sekiranya tidak dia tak nak dua-dua, dia boleh pergi kepada pilihan yang ketiga. Iaitulah memberi pengampunan kepada ah, pembunuh. Dia ampunkan. Sebenarnya kalau di dalam dalam peruntukan dalam perundangan syariah pengampunan ke atas kes kisos dia bukan uh, adalah bukannya milik uh, mahkamah. Mahkamah tidak mempunyai kuasa untuk memaafkan pembunuh. Yang boleh memaafkan pembunuh ialah waris si mati sahaja. Contohnya kalau kita auz uh, billahi jika ada di antara ahli waris kita yang dibunuh. Contohnya uh, suami uh, suami atau isteri si isteri boleh menuntut bela dengan dia meminta untuk dibunuh pembunuh itu. Kita lihat jika yang mati itu suami dia dia ada isteri, dia ada anak lelaki dia ada anak perempuan contoh ni contoh ringan je dan juga dia ada mak dan ayah lagi jadi di sini ahli waris dia ialah mak dan ayah dia isteri dan juga anak-anak dia secara sepakat secara sepakat ahli waris ini ingin pembunuh itu dibalas bunuh maka Uh, maka uh, maka maka hukumannya ialah dibalas maka hukumannya ke atas pembunuh itu ialah kisah balas bunuh sekiranya salah seorang daripada ahli waris tadi ingin mengampunkan ingin mengampunkan uh, memaafkan si mati isteri nak dia dibalas bunuh tetapi mak dan ayah si mati anak uh, memaafkan si pembunuh Maka di situ hukuman qisas tidak boleh dijalankan kerana tidak ada kesepakatan di antara ahli waris untuk hukuman qisas dijalankan. ada satu kisah sebenarnya yang berlaku kepada seorang lelaki di Arab Saudi. Kalau tak silap saya hukuman qisas ni sekarang kalau di dalam dunia Islam hanya Arab Saudi yang masih lagi uh, uh, mempunyai peruntukan Uh, Kisah ini dalam perundangan mereka. Dulu Sudan ada nak buat, dulu ataupun dulu Sudan buat tapi tak berjaya hukuman hudud Kisah ni mereka tak berjaya. Sakat ni yang uh, masih meneruskan hanya di Arab Saudi. Ada seorang lelaki di Arab Saudi ni, anaknya mati dibunuh. Anaknya mati dibunuh, kemudian uh, pada asalnya Maka, Maka pada asalnya Ahli waris si Mati Dia sepakat untuk uh, Hukum kisos ke atas pembunuh ni Kemudian Pada hari uh, Hukuman ingin dijalankan Hukuman dijalankan di tempat awam Orang awam boleh tengok uh, Ahli waris Berteriak ketika mana uh, Pedang ataupun Parang, namanya Al-Ghojo tu uh, Dah mengangkat uh, parangnya ataupun pedang dia tu untuk uh, memutuskan kepala si pembunuh menjerit ayahnya daripada jauh aku maafkan si pembunuh ini ha, maka ketika itu this, uh, uh, instead of uh, padang itu berlumuran darah maka bertukar daripada darah itu berlumuran ataupun banjir dengan dengan air mata yang berjujuran. Bukan sahaja. Uh, Chris tiba pada hari tersebut. Menangis. Melihat betapa. Uh, besarnya hati. Uh, Bapa uh, si mati. Yang memaafkan si pembunuh tersebut. Okey. Maksudnya ada tiga pilihan. Lah. Sama ada. Uh, kisos. Ataupun. Diat ataupun memaafkan. Hikmah kisos. Menjadikan orang takut hendak membunuh. Memberi kelegaan kepada ahli waris si mati. Ataupun keadilan, kelegaan ataupun keadilan kepada ahli waris si mati. Yang ketiga, mendidik agar tidak melampaui batas dalam membalas kejahatan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam Quran wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma'uqibtum. Allah kata kalau kamu dibuat sesuatu tak baik, kamu boleh balas balik tetapi mesti sama setara ataupun kurang tak boleh lebih. Uh, kalau orang cerca ataupun hina kita ah uh, sebenarnya tapi kalau kita nak tetapi putus ni kan? sebenarnya kalau uh, sebenarnya kalau orang menghina kita ataupun mencerca kita dengan kata-kata kesat Maka sebenarnya kita boleh balas. Tetapi kalau memaafkan itu lebih baik. Sekiranya kita nak balas, kita boleh balas dengan sama rasa dengan sama ataupun kurang, tak boleh lebih. Kalau kebaikan boleh. Orang buat baik kepada kita, kita boleh buat baik, baik lebih daripada itu kepada orang tu. Ha. Contohnya bagi salam kan, kalau bagi salam, kita boleh sekurang-kurangnya sama rata ataupun kita lebih memberi kebaikan kepada orang yang memberi salam kepada kita dan menjawabnya dengan lebih uh, lebih panjang. Okey. Ni yang ini penutup. Iaitulah ni kisah betul uh, 21 April 2012 dan ia boleh uh, saya melihat gambar ni kalau boleh dilihat uh, dengan mata kepala sendiri hukuman kisah dijalankan ke atas pesalah yang telah disabit bersalah membunuh dan merogol mangsa dan cuba meletupkan rumah mangsa. Ah ha, tu kalau kita nampak dia tengah melutut tu, ramai-ramai ha, yang berada dekat dengan tiang gol tu, ah ha, salah seorangnya adalah saya tu. Ah ha, gambar ni diambil oleh seorang rakan eh yang dia duduk kat belakang uh, di tingkat satu. ada bangunan, bangunan dua tingkat di belakang tu dia duduk kat tingkat satu, dia ambil gambar sebenarnya tak boleh ambil gambar ni, tapi sebab dia jauh, jadi polis tak dapat rampas yang berada dekat-dekat dengan padang ni, semua kalau keluar handphone je, polis ambil lah uh. jadi, walaupun sudah hampir uh, 10 tahun peristiwa ni yang saya tengok ni, ni yang terakhir yang saya tengok sebelum tu ada tengok juga, tapi ni yang terakhir apabila saya berada di sini, saya tengok sendiri dengan mata kepala sendiri betul lah demi Allah saya katakan bahawa ayat ini adalah ayat ayat ini lah demi Allah ayat ini adalah ayat yang betul-betul uh, mesti ataupun sangat-sangat bertepatan maksudnya iaitu walakum fil qisasi hayat bagi kamu kisah itu kehidupan kerana apa kerana sehingga hari ini masih lagi terngiang-ngiang masih lagi teringat kadang-kadang kalau orang cerita tentang kalau ada baca di surat khabar ataupun di media sosial tentang kes bunuh maka saya betul-betul teringat tentang apa yang saya tengok dengan mata kepala saya sendiri bagaimana tercabut kepala, daripada terpisahnya kepala daripada jasad yang menyebabkan betul-betul kita sedar bahawa ini betul-betul kehidupan kita nampak memang betul-betul kita takkan berani punya nak buat jahat, nak buat tak elok kepada orang kerana apa? Kerana betapa dahsyatnya uh, balasan yang Allah tetapkan iaitulah boleh untuk dibalas bunuh. Uh, jadi kalau sekarang ni ada usaha untuk uh, usaha untuk uh, uh, usaha untuk memansuhkan akta apa tu akta bunuh uh, apa ni kan ada ada usaha untuk memansuhkan tu Uh, jadi kalau yang ingin dimansuhkan itu ialah bunuh dibalas bunuh Ia memang satu benda yang uh, langsung tidak akan ada kejayaan di situ Kalau sekadar untuk oh mungkin kalau jenayah Jenayah apa kita panggil jenayah mengedar dadah dan sebagainya Yang itu yang ingin dimansuhkan hukuman bunuh Mungkin kita masih, masih ada lagi uh, kita panggil sebagai uh, Di sana boleh lagi ada perbincangan tetapi kisah ini kalau bunuh kemudian tidak dibalas bunuh maka kita akan dapati bahawa uh, kalau sekadar di penjara dan sebagainya memang tidak akan menzahirkan apa yang dinamakan sebagai hayat kehidupan kerana akan berterusanlah jenayah bunuh ini dan kita dapati sebenarnya uh, statistik menunjukkan jenayah jenayah, -jenayah statistik dia antara negara yang paling rendah statistik uh, bunuh uh, apa jenayah membunuh di di Arab Saudi. Maka daripada itu dapat kita faham betul-betul uh, dengan dengan penuh kefahaman yang solid yang kita faham bahawa uh, jenayah bunuh ini uh, ataupun ataupun peruntukan qisas di dalam Islam ini adalah satu peruntukan yang benar-benar menjamin kesejahteraan hidup keseluruhan manusia bukan sekadar umat Islam. Wallahu alam untuk hari ini sekiranya ada persoalan boleh saja untuk uh, dikemukakan uh, dengan baki waktu yang kita ada sekarang insya-Allah. Hukum bunuh. So, saya soalan, ada soalan. Ya ya ya. Ya. Kita cakap pasal kisah tadi tentang hukum bunuh. Tentang ha. hukum potong tangan untuk mencuri itu macam mana Ustaz? Adakah masuk kisah juga kan? Dia tak kisah, dia hudud. Hudud, ah hudud sorry. Ah, hudud. <laughs> hudud. Ah. Boleh ah. cerita sikit Ustaz pasal hukum hudud ni? Boleh. Untuk hudud sebenarnya uh, dia adalah satu peruntukan undang-undang dalam uh, syariah dalam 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 Islam yang mana dia adalah satu peruntukan yang sangat susah sebenarnya untuk di, tak sanakan. Uh, dilaksanakan. Contohnya uh, hukum, hukuman mencuri itu sendiri bukan tak ada di Arab Saudi. Saya bagi contoh Arab Saudi sebab mereka memang itu adalah peruntukan yang uh, mereka gunakan sebagai satu undang-undang negara. Uh, sekadar maklum, sekadar pengetahuan saya. Ataupun sepanjang saya berada di sana Tidak ada satu pun uh, hmm. Jenayah mencuri yang sabit Yang mana uh, Dia uh, Penjenayah itu dipotong tangan Bukan hmm. ber Bukan berarti Bukan bermaksud uh, Penjenayah itu dilepaskan Dia tidak dilepaskan hmm. Kerana uh, Dia Dia ada kebarangkalian yang berat, memang dia yang mencuri. Tetapi Tetapi, untuk nak sabitkan dia dan disabitkan sebagai hukuman hudud maka dia tak sampai, tak cukup syarat. Ha, jadi, dia dikenakan hukuman takzir sahaja. Ha, itu maksud dia. Jadi, satu orang tu Contoh dia, kalau satu orang yang uh, berzina Jadi, hukuman dia ialah kalau yang belum berkahwin, dia di, sebat. Di, sebat. Oh, di, di rejam. Di kalau kalau telah berkahwin kan? Hmm. Tetapi uh, kalau kita dapati pada ketika mana ataupun contoh-contoh dalam hadis uh, yang mana kisah-kisah bagaimana sebahagian sahabat yang direjam kita tak jumpa satu pun kisah kes yang mana kes itu disabitkan dengan saksi empat orang. Ha. -ha. Hmm tak boleh dilaksanakan Ustaz ya? Uh, maksudnya dia dilaksanakan bukan kerana ada saksi tetapi memang di uh, memang uh, pelaku itu sendiri mengaku. Dia mengaku dia berzina. Uh, bahkan Nabi suruh balik, Nabi tak nak percaya tapi dia kata, dia sendiri nak hukuman tu dilaksanakan ke atas diri dia. Uh, maksudnya dia sendiri nak laksanakan. Dia nak laksanakan hukuman itu dilaksanakan ke atas diri dia. Jadi sebenarnya kalau ada satu tomahan-tomahan kepada hukuman-hukuman uh, hudud yang peruntukan yang ada dalam agama mengatakan ni hukuman yang zalim dan sebagainya sebenarnya kalau hukuman itu dilaksanakan sebab kita betul-betul nampak keadilan di situ kerana kita baca pun kita dah nampak keadilan macam mana pula kalau dia di di implementkan implement ha, itu maksudnya lah ha, betul ya yeah, ya yeah. Uh, nak tanya sikit tentang kisah tadi ada hmm. tiga di mana satu uh, kalau contoh kalau dia bunuh balasan dia kita jalan ke hukuman bunuh juga Aha. Nombor dua kita kita tak jalan hukuman bunuh kita minta ganti rugi Aha. Dan nombor tiga pula kita hanya beri pengampunan kita tak jalan ke hukuman bunuh kita tak minta ganti rugi tapi kita ampun saja dalam tiga-tiga ni, di mana lebih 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 dimuliakan oleh Allah Subhanahu Taala? Yang paling dimuliakan yang ketiga, iaitu dimaaf memaafkan. Uh, yang ini memang memerlukan kepada jiwa yang besar. Bahkan Allah Subhanahu Taala sebut uh, uh, ayat tu walakum fil kisas hayat ya ulil albab tu. Sebelum tu Allah kata faman ufiyalahu min akhihi syai'un. Siapa yang memaafkan saudara rifatibang bil ma'ruf wa ada unlahu bi ihsan uh, maka zallika takhfifun minallahi wa rahmah. Ah uh, maksudnya di situ Allah ceritakan tentang kemaafan yang kalau kita bagi kepada orang ke itu adalah sesuatu yang paling besar. Uh, kemudian dia, yang kedua jatuh pada diatlah, lihat uh, dan yang ketiga jatuh Macam yang kita bincang sebelum ni Abu Bakar dia tak maafkan uh, siapa kenama uh, seorang lelaki yang uh, menuduh anak dia berzina tu kemudian dia dia nak tarik balik bantuan dia kepada lelaki tersebut kemudian uh, Mistah bin Usasah kemudian Allah Allah turunkan ayat uh, kamu tak suka ke kalau Allah ampunkan kamu uh, maka Abu Bakar kata ya aku suka Allah ampunkan aku jadi aku ampunkan orang tu. Ah ha, sama jugalah kes di sini kalau kita ampunkan orang maka itu yang terbaik ha, tetapi uh, sekiranya tidak kita mempunyai hak untuk ianya dibalas bunuh. Ha. Ah Wallahu alam kalau tak ada apa-apa kita tutup uh, majlis kita pada petang ini. تسبيح كفار فأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والأصل إن الانسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام